huge gallop. Cross daripada Alto. Half clearance yang dilakukan oleh Tudos. Dan Irwan Syazmin membantu rakannya, tetapi throw in untuk Sabah di kawasan yang berbahaya. Sabah akan cuba mendapatkan selesaan 2 gol sebelum separuh masa tamat. Separuh masa yang pertama tamat. Lontaran ke dalam yang panjang dikawal oleh Paunovic. Genius Karib berjaya mendapatkan lagi satu sepakan sudut untuk Sabah. Kali ini di sudut kiri pula. Jadi in-swinger yang akan dilakukan oleh Azizat Nordin. Sudah bersedia untuk diambil. Azizan mengambil. Ditumbuk keluar oleh Katolanua. Dan dibantu oleh Milan Mansur. Tetapi half volley daripada jarak hampir 30 meter. Yang dilakukan oleh back kanan mereka, Randy Baruch. Memang jauh daripada pintu gol Katolanua. Yang mendapat sepakan gol. Katol tanduk oleh Randy. Jadi UKM yang akan mendapat throw in. Akan diambil oleh Afiq. Cari kepala Roskam, dapat. Kembali kepada Roskam. Akan mencari larian Hafizi. Tetapi Dandy Loa mengeluarkan untuk lontaran ke dalam. Hafizi akan membiarkan untuk Irwan Syazmin. Akmal Zahir sekarang ini mencari Roskam. Dapat kepada Roskam. Milad dan masuk. Oh, gol penyaman daripada UKM. Satu rembatan jarak daripada jarak 12 ela berjaya disudahkan oleh pemain berjersi nombor 10 iaitu Hafizi Amiruddin. Jadi gol penyamaan yang datangnya secara tiba-tiba, tetapi itu satu gol penyamaan yang amat berharga buat pasukan UKM yang berjaya menyamakan kedudukan. Jadi keputusan semasa di Stadium Likas, Sabah 1, UKM 1. Snapshot daripada Hafizi Amiruddin tadi selepas Sabah gagal mengeluarkan bola dengan yakin daripada kawasan penalti mereka dan terus mencari bottom corner. Rozaimi tercengak saja di situ, tidak sempat untuk melakukan save. Memberikan gol penyamaan untuk UKM dan sekarang ini Sabah terpaksa berusaha untuk mencari gol pendahuluan dan mereka mempunyai peluang menerusi sepakan ini. Sepakan percuma daripada jarak 25 meter. Ada dua pilihan di sana. Luis Junior sudah pun menunggu. Berbincang dengan rakan sepasukannya. Dua pilihan, satu kaki kiri, satu kaki kanan.
Sabah tersentak dan mereka memerlukan jawapan secepat mungkin. Adakah ianya akan hadir menerusi sepakan percuma ini? Kita saksikan. Rupanya Luis Junior yang akan mengambil. Diambil oleh Luis Junior. Benteng melakukan tanggungjawab mereka menghadang percubaan tersebut. Dan masuk. Oh, satu free goal yang berjaya dihasilkan oleh pemain berjersey nombor 4, Andy Lower. Beliau hanya melakukan satu umpanan ke dalam kawasan kotak penalti. Dan Kato Lanua yang keluar untuk mendapatkan bola itu tidak dapat membaca pergerakan bola itu. Dan terus melambung ke atas kepala beliau dan masuk ke dalam gawang gol. Jadi Sabah sudah pun mencari jawapan mereka. Mereka mendahului 2-1 menerusi jaringan Dendi Lowah. Gol yang tidak disangka-sangka hadir menerusi back kiri mereka. Niat Dendi Lowah hanya untuk mengumpan bola itu masuk dan cuba mencari sama ada Luis Junior atau Rodoljo Paunovic. Dan itu sememangnya bola untuk Katul Anwar keluar dan mendakap dengan selamat, tetapi tidak dapat membaca flight bola itu dan terus melambung melewati beliau dan masuk ke dalam pintu gol. Sabah tidak akan kisah. Bagi mereka, gol tetap gol. Dan itu merupakan gol kedua mereka. Gol yang memberikan kelebihan sekali lagi di Stadium Likas. Kita sudah pun memasuki minit yang ke-45. Roskam. Berjaya UKM mendapat throw in. Dan Sabah pula yang mendapat sepakan percuma. Pastinya akan lega pasukan dari Borneo ini akan memasuki bilik persalinan dengan kelebihan satu gol selepas mereka dikejutkan dengan gol penyamaan tadi. Hantaran ke dalam diambil Ruben. Dan itu dia tamat aksi separuh masa yang pertama. Sabah yang akan masuk ke bilik persalinan dengan kelebihan 2 gol oleh kerana jaringan daripada Alto Linus. Dan kemudiannya Dendi Lowah yang menambah jaringan. UKM sempat menyamakan kedudukan menerusi rembatan deras daripada Hafizi Amiruddin, tetapi gol penyamaan itu tidak lama kerana umpanan daripada Dendi Lowah terus melewati kepala Katul Anwar dan masuk ke dalam gawang untuk memberikan kelebihan tipis buat pasukan Sabah yang mendahului 2-1 di Stadium Likas. Jadi kami akan kembali sebentar lagi dengan separuh masa yang kedua. Jangan ke mana-mana.
Sabah tanah airku, negeri kita yang tercinta. Pemuda pemudi, semua marilah bersatu semua. Mami. Eh. Buka pintu. Kok ada mengada sama saya buka pintu? Kau tidak buka tidak? Tidak, anu dia tuh aku rasa. Ini apa nih? Aku lupa di luar nih. Apa pasti mau simpan? Siapa punya? Apa enggak saya tahu? Aku punya lah. Nah, jadi masih berpakaian atau? Enggak, itu pedas. Pedas? Pedas tidak boleh minum. Boleh, dengan kualiti yang 6 meter 7 meter. Pedas dulu.
boy selalu tu mie apa dia makan? Empat mie tu ni. Suara kau cuma masuk YouTube ke kanal lain tu. Hah? Suara kau di YouTube ke kanal lain YouTube. Yang Sabah main. Saya jauh suara mana dia.
Jadi selamat kembali dan terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami di Stadium Likas untuk pertembungan Liga Premier 2019 di antara pasukan Sabah dan UKM. Pasukan Sabah yang sekarang ini mendahului 2-1 hasil jaringan Alto Linus dan Dandy Loah. Tetapi pasukan UKM mempunyai lifeline kerana mereka menjaringkan gol penyamaan tadi menerusi Hafizi Amiruddin. Jadi 45 minit yang menarik bakal untuk dimainkan dan sepak mula akan bermula bila-bila masa saja lagi. Nampaknya kedua-dua pasukan masih lagi kekal dengan kesebelasan utama mereka. Tidak nampak sebarang pertukaran yang akan berlaku dalam masa yang terdekat ini. Tetapi saya akan memberitahu anda sekiranya ada pertukaran yang dibuat oleh mana-mana pasukan. Jadi kepada anda yang baru saja bersama kami, pasukan Sabah mendahului 2 gol hasil jaringan Alto Linus. Beliau menjaringkan gol pertama dan kemudiannya Hafizi Amiruddin menjaringkan gol penyamaan untuk pasukan UKM. Namun begitu, sebelum separuh masa yang pertama tamat, Dandy Loah berjaya menghasilkan satu gol yang tidak disangkakan untuk meletakkan pasukan tuan rumah di hadapan. Jadi sepak mula separuh masa yang kedua sudah pun bermula dan kita akan mengharapkan 45 minit yang mendebarkan, punyai aksi-aksi yang menarik seperti separuh masa yang pertama. Matthew Roskam sekarang ini berikan kepada K. Ruben kepada Azri cuba melakukan umpanan, tidak sampai. Sekarang ini Genius Karib boleh mara untuk Sabah. Berikan kepada Paunovic cross daripada Paunovic, cuba mencari Luis Junior sampai kepada Alto Linus. Alto berdepan dengan Faiz. Masih lagi Alto berjaya mendapatkan sepakan sudut. Permulaan yang baik daripada Sabah. Minit-minit pertama ini, pada separuh masa yang pertama, mereka mempunyai 3 shot on target dan daripada 3 shot on target itu, 2 daripadanya menjadi gol. Agak klinikal juga pasukan Sabah. Dan mungkin itu mesej yang telah disampaikan kepada anak-anak buahnya. Julius Ating akan berharapkan sepakan diambil. Sekarang ini kepada Rico Paunovic. Lambungan daripada Paunovic dikeluarkan oleh Akmal. Azri kepada Hafizi berdepan dengan Rawilson. Stabil pertahanan daripada Rawilson. Azri tidak dapat mencari rakan. Ruben terjahan yang agak keras, jadi sepakan percuma untuk UKM yang akan keluar dengan niat untuk cuba kembali ke perlawanan ini. Mereka tahu pasukan Sabah juga mempunyai kelemahan mereka juga dan ia bergantung kepada pasukan UKM untuk mencari kelemahan tersebut dan cuba merobek kubu mereka sekali lagi. Hafizi, in swinger daripada Hafizi, mencari Roskam tetapi pantas Rozaimi keluar untuk menyelamatkan keadaan. Rozaimi menjadi antara watak penting Sabah dalam perjalanan mereka di Piala Malaysia. Saya ingat lagi masa melawan pasukan Selangor di peringkat kumpulan musim lepas, beliau melakukan hampir 10 save dan banyak daripada save-save tersebut merupakan save bertaraf dunia. Penjaga gol yang begitu berpengalaman dan berkualiti, Rozaimi.
Onovic depan tiga pemain sempat melakukan hantaran tapi tidak lepas daripada kawalan Akmal. Roskam sekarang ini jatuh kepada Azizan, cari larian Luis Junior, akan dibiarkan untuk lontaran ke dalam Sabah. Randy Baruch Junior, layoff daripada Luis Junior, tidak menemui Alto Linus, baliknya UKM yang mendapat throw-in. Ruben perlu berhati-hati. Ruben sudah diberikan kad kuning pada awal separuh masa yang pertama. Satu tackle yang keras tapi tackle yang padu juga daripada penjaring gol yang kedua Sabah, Dandy Loah, memberikan lontaran ke dalam. Akan diambil oleh Irwan Syazmin. Sepakan percuma kepada UKM di sayap kanan ini. Satu peluang untuk melakukan cross ke dalam kotak penalti. Sepakan percuma yang akan diambil oleh Milan Mansur. Milad sudah pun bersedia. Diambil oleh Milad. Ditanduk keluar tapi tidak. Dan Roskam sudah pun offside. Pada mulanya Roskam, saya ingat mungkin berharap beliau tidak offside dan ingin melepaskan rembatan tersebut, tetapi pantas penolong pengadil mengangkat bendera, berikan indikasi dan juga sepakan percuma untuk Sabah. Jadi Randy Baruch, Paunovic, throw-in untuk UKM. UKM hanya mempunyai satu shot on target pada separuh masa yang pertama dan berjaya menghasilkan gol penyamaan menerusi sepakan lerek daripada Hafizi Amiruddin. Tapi mereka tidak mempunyai begitu banyak peluang. Sebelum itu, Azri Zulkifli yang memiliki peluang pada awal babak pertama. Tapi itu saja genggaman UKM dalam perlawanan ini setakat ini. Tapi mereka mendapat lagi satu sepakan percuma daripada sayap kanan ini kerana Roskam dikasari dan Milad Mansur sudah pun bersedia untuk mengambil set piece ini. Sabah terpaksa bertahan sekali lagi. Di Milad Mansur, diambil oleh Milad. Tandukan penting daripada Ravilson Batuil, mengeluarkan bola dari kawasan berbahaya, dilambung masuk tapi terus kepada Rozaimi. Ambil sepakan gol, bergelutan di midfield. Batuil dimenangi, tandukan itu dimenangi oleh Roskam tetapi akan kembali dengan Sabah menerusi Paunovic, diberikan pada Alto Linus tapi itu sudah pun terkena tangan Alto Linus dan free kick pantas diambil oleh UKM menerusi Azri, diberikan kepada Ruben. Kami catur langkah dari belakang UKM. Roskam sekarang ini pada Azri, berikan kepada Afiq.
sampai dikawal. Oh, berjaya diselamatkan oleh Afiq. Tudus. Roskam. Layoff daripada Roskam tidak menjadi. Tapi bola balik semula kepada pertahanan UKM. Tudus. Akmal Zahir. Irwan. Adventurous run daripada Irwan. Dapat kepada Faiz. Cuba mencari Azri, tidak menjadi. Dikeluarkan oleh Rozaimi. Tiada foul. Dan Akmal terpaksa memberikan kepada Katul Anwar. Sabah tidak membenarkan UKM memegang bola dengan lama. Seringkali saja menutup ruang. Hafizi sudah pun dipantau oleh Dandy Loah dan dibantu oleh Rawisal Batuil. Tetapi mereka mendapat lontaran ke dalam. Hafizi membiarkan untuk Irwan Syazmin. Cari Roskam. Dan Irwan tidak berjaya mendapatkan sepakan penjuru kerana biasan itu terkena badannya sebelum keluar. Jadi sepakan gol untuk Sabah. Diambil sepakan gol. Keputusan semasa di Stadium Sultan Mohamad keempat menyaksikan pasukan Kelantan sekarang ini terikat satu sama dengan pasukan Negeri Sembilan. Pasukan Kelantan juga amat-amat terdesak untuk mencari kemenangan. Begitu juga dengan pasukan Negeri Sembilan. Dua pasukan yang ingin mencari tiga mata malam ini di Stadium Likas. Kelebihan untuk pasukan Sabah, kelebihan yang tipis tetapi kelebihan. Sepakan percuma untuk UKM. Tudus. Dapat kepada Roskam. Masih lagi Roskam. Layoff kepada Milan Mansoh. Dan first time shot daripada Milan Mansoh. Melewati palang gol. Tapi itu yang akan diharapkan lebih banyak daripada UKM. Roskam sebagai target man. Dan cuba dibantu oleh Milan Mansoh dan juga Faiz serta Hafizi. Tapi kedua-dua back pertahanan Sabah, Rawilson Batuil dan juga Pak Tesu, kukuh malam ini. Tidak memberikan banyak ruang buat UKM untuk melakukan serangan. Foul di sana. Azizan dijatuhkan. Pantas diambil sepakan itu, percuma itu. Dan Genius Karib menolak Irwan Syazmin. Jadi ada free kick untuk UKM. Biarkan untuk Akmal Zahir mengambil. Akmal mengambil, mencari larian Roskam, tetapi first time shot daripada Roskam begitu liar sekali. Terus ke belakang gol. Sepakan itu sebenarnya menjumpai rakan sepasukan yang sedang memanaskan badan di belakang gol, Rozaimi Rahim.
yang sekarang ini memerlukan perhatian kerana ada kecederaan. Jadi sudah ada pergerakan di bangku simpanan UKM FC. Empat pemain sudah pun memanaskan badan. Mungkin kita akan melihat pertukaran yang pertama daripada mereka. Pasukan Sabah masih lagi selesa dengan kesebelasan utama mereka. Julius Ating nampaknya masih lagi tidak memikirkan untuk melakukan apa-apa pertukaran setakat ini. Kesempatan untuk digunakan oleh kedua-dua pasukan untuk mendapatkan sedikit water break. Dan Rozaimi Rahim nampaknya sudah okey untuk meneruskan perlawanan. Jadi kita akan meneruskan perlawanan yang hampir memasuki minit yang ke-60. Luis Junior tidak dapat mengawal bola tetapi jatuh untuk Paunovic. Paunovic ada ruang dan cepakan deras menghasilkan gol ketiga untuk pasukan Sabah. Padu daripada Paunovic. Lirik tapi deras. Dan tertewas buat kali ketiga Katul Anwar malam ini. Paunovic memberikan kelebihan 3 gol 1 di Stadium Likas. Pada mulanya kita ingat peluang itu sudah tiada kerana Luis Junior kehilangan kawalan bola. Tetapi beliau sempat melorongkan untuk Paunovic. Dan penyerang daripada Serbia itu tidak memikir dua kali untuk melakukan rembatan daripada luar kawasan kotak penalti. Deras melepasi genggaman Katul Anwar dan memberikan kelebihan 2 gol untuk pasukan di negeri di bawah bayu ini. Jadi keputusan semasa di Stadium Likas, Sabah 3, UKM 1. Tambah lagi, itu message yang disampaikan oleh penyokong Sabah. Mereka mahukan lagi banyak gol. Nampak gayanya mereka berkebolehan untuk mencari lebih banyak gol kerana UKM semakin tertekan. Milan Mansur, apakah respons daripada pasukan pelawat? Tackle keras daripada baru memberikan throw in. Pantas diambil. Afiq crossnya dihalang sekali lagi oleh Alto Linus. Semua pemain Sabah bekerja keras. Dapat lepas di sana. Faiz mendapatkan sepakan percuma di kawasan yang berbahaya. Kerana diasak oleh Randy Baru. Betul-betul di luar kotak penalti. Tapi ini peluang untuk UKM. Cuba mencari jalan kembali ke perlawanan ini. Semestinya memerlukan hantaran yang baik daripada Milad Mansur rasanya. Mereka ada masa lagi untuk mendapatkan sesuatu daripada perlawanan ini kerana kita baru memasuki minit yang ke-62. Jadi Milan Mansur sudah pun bersedia. Apakah hantaran yang akan dibuat oleh beliau? Diambil, dapat pada Roskap tetapi Pak Teso sampai dulu. Dikembalikan Afiq, tiada siapa di sana. Akmal Zahir hanya akan mencari kawasan di luar pintu gol Rozaimi. Dan ada pertukaran pertama untuk UKM. Jadi Azri Zulkifli yang keluar dan pemain berjersi nombor 9 Michael Ijezi yang masuk menggantikan beliau. Michael Ijezi minggu ini mendapat banyak perhatian media kerana beliau
dikatakan hampir mendapatkan dokumen yang membolehkan beliau menjadi pemain naturalisasi untuk membarisi pasukan Harimau Melaya. Sekarang ini tugas yang lagi berat menanti beliau. Perlu cuba mendapatkan gol untuk UKM yang terpaksa bertahan kerana Alto Linus akan melakukan cross dan mendapatkan sepakan percuma untuk pasukannya. Jadi tugas pertama untuk EJZ adalah turun ke kawasan kotak penalti beliau untuk membantu rakan bertahan untuk sepakan penjuru daripada Sabah ini. Ada pertukaran kedua akan dilakukan oleh UKM, membawa keluar K. Ruben. Dan sepakan itu diambil tandukan daripada EJZ, mengeluarkan bola itu tetapi Sabah mendapat throw in. Jadi Asnan Ahmad yang masuk menggantikan K. Ruben. Sudah pun dua pertukaran dalam masa terdekat yang dilakukan oleh Sulaiman Hussein. Tetapi ianya memerlukan satu keputusan yang drastik. Paunovic, Alto Linus, tersasar beberapa inci saja di sebelah kanan pintu gol Katul Anwar. Itulah ancaman yang datang daripada Sabah. Mereka seringkali mempunyai peluang-peluang di luar kawasan kotak penalti dan mempunyai pemain-pemain yang boleh menghasilkan gol seperti Alto Linus. Hampir-hampir menambah jaringan. Apakah respons daripada UKM? Throw-in sekarang ini untuk Sabah. EJZ akan berdepan dengan Pak Teso. Tenang saja Pak Teso. Buat clearance untuk UKM mendapatkan throw-in ini. Milad Mansur. Satu throw-in diberikan kepada Sabah. Terkena kaki Faiz dan Sabah yang mempunyai throw ini akan diambil oleh Randy Baruh. Umpanan daripada Milad Mansur. Roskam ditarik oleh Pak Teso. Jadi UKM mempunyai sepakan percuma dari jarak yang boleh menghasilkan gol. Jarak 25 meter lebih kepada sudut kiri. Dan mungkin kali ini Roskam pula yang akan mengambil sepakan ini menerusi kaki kanan berbanding dengan Milad Mansur. Jadi Roskam, adakah beliau dapat menguji Rozaimi menerusi sepakan percuma ini? Jadi Roskam leret, dibias keluar oleh Pak Teso. Sepakan penjuru untuk UKM. Masih lagi bahaya kesemua pemain Sabah kecuali Alto Linus berada di kawasan kotak penalti mereka untuk bertahan. Diambil, jadi tanduk keluar. Dan counter attack sekarang ini untuk Sabah. Kita lihat Genius Karib mara sebanyak yang boleh dan berjaya mendapatkan throw-in, mengurangkan tekanan
pasukannya yang baru saja bertahan tadi. Satu larian yang begitu bijak daripada genius Karib. Sekarang ini Dandy Lowa yang akan melakukan throw-in. Dapat pada Luis Junior, dipantau oleh satu pemain. Dandy Lowa first touch yang agak berat. Dan UKM mempunyai sepakan gol. Mereka harus bergesa-gesa. Lebih kurang 22 minit tidak termasuk waktu tambahan untuk mencari dua gol. Jeze Roskam akan berdepan dengan Batuil. Tandukan balik daripada Batuil sampai kepada Rozaimi. Dua back pertahanan yang bertubuh sasa, Pak Teso dan juga Rawilson Batuil, tidak memberikan banyak peluang buat penyerang UKM malam ini. Anas Rahmat, pemain yang baru masuk, mengambil sepakan percuma itu. Tapi sekali lagi cepat Sabah menerpa dan mendapatkan kembali possession. Sekarang ini Genius Karib, low cross, tidak berjaya menemui targetnya iaitu Paunovic. Dan Anas Rahmat boleh membina untuk UKM. Jerit Matthew Roskam kepada penolong pengadil kerana beliau mengingatkan yang beliau yang patut mendapat lontaran ke dalam itu. Diberikan amaran oleh pengadil. Kita boleh lihat frustration, keluhan daripada pemain-pemain UKM. Keputusan tidak menyebelahi mereka. Dan throw-in juga tidak menyebelahi mereka. Roskam diminta bertenang. Jika beliau terus bising, mungkin akan mendapatkan kad. Sekarang ini Paunovic pada Dandy Lowa. Luis Junior menandung untuk Rico. Half volley daripada Luis Junior, jauh melewati palang gol. Tetapi UKM tahu Sabah tidak habis lagi. Mereka sekarang berjaya mendapatkan free kick menerusi Roskam, diberikan pada Milan Mansur. Kaki kiri Milan Mansur akan mencari Afiq. Flick yang cuba dilakukan oleh Hafizi tidak menjadi. Tetapi UKM mendapat throw-in. Atau sepakan percuma. Kali ini akan diambil oleh Milan Mansur. Sekali lagi hampir kesemua pemain Sabah turun untuk bertahan. Hanya Luis Junior yang depan. Sepakan itu diambil oleh Milad. Dan Rozaimi berjaya mendakap dalam percubaan kali kedua. Lambungan daripada Rozaimi akan mencari Luis Junior. Berjaya didada oleh Luis Junior tetapi sampai kepada Catalanoa. Irwan sekali lagi sampai kepada pasukan Sabah. Cepat mereka menutup ruang dan sekarang ini mara menerusi Azizan Nordin, diberikan kepada Paunovic, balik kepada Azizan Nordin. Tetapi Sabah mempunyai lagi satu peluang untuk cuba menghasilkan gol menerusi sepakan penjuru ini. Ianya berpunca daripada kegagalan UKM untuk mengeluarkan bola tersebut. Half clearance yang hanya sampai balik kepada pasukan Sabah dan mengundang bahaya. Sekarang ini mereka berdepan dengan sepakan penjuru. Sampai pada Alto Linos. Berjaya mendapatkan lagi satu sepakan penjuru. Menambah tekanan pasukan Sabah ke atas UKM.
Genius Karib yang akan mengambil sepakan ini. In swinger. Diambil pendek, diberikan balik pada Genius. Dan flick on yang cuba dibuat oleh Alto Linus tidak menjadi. Jadi Tudos mampu mengeluarkan, diberikan kepada Matteo Roskam. Akan melebarkan untuk Anas Rahmat. Ada ruang sedikit untuk Anas Rahmat di sayap kanan. Tudos. IJZ. Cuba mencari ruang IJZ. Sempat melakukan percubaan yang dihadang. Dan giliran Sabah untuk melakukan serangan. Tetapi Luis Junior sudah pun offside. Tidak dapat mengawal larian beliau. Jadi potensi untuk pasukan Sabah melakukan counter attack seling kali saja ada kerana Luis Junior bermain di bahu back pertahanan yang terakhir. Hafizi untuk UKM sekarang ini. Pada Irwan. Cross daripada Irwan terus kepada Rozaimi yang akan mengambil masa beliau. Tidak akan terburu-buru. Dan beliau mengeluarkan bola kerana Paunovic mengalami sedikit kecederaan yang memerlukan rawatan medik. Mungkin juga taktik daripada Sabah untuk melengahkan sedikit masa. Jadi UKM akan melakukan pertukaran yang ketiga. Rupanya pemain berjersi nombor 20 bakal memasuki padang. Jadi pertukaran yang ketiga daripada pasukan UKM menyaksikan Faiz Hanif yang masuk menggantikan Wan Muhammad Faiz. Jadi UKM sudah pun melakukan tiga pertukaran. Mereka mengharapkan kesebelasan ini untuk mencari dua gol.